few days before Raya. اللهم بارك لنا في ما رزقتنا وقنا عذاب النار اللهم تقبلنا وانك آمنا وعلى رزقك اللهم بارك كفو الله كنا كنا بارك some.
Cikgunya. Dua jua. Macam mana? Ni akan terlalu habis. Ya, apa nak cucuk? Lakang. Jangan lari. Ui. Tak kena orang lain kat gini. Dia orang nak geng-geng gini weh. Orang gitu. Boom! Oh, lulu. Weh, itang. Dia naik kan ni, sungguh dia naik. Yeah.
Tu pun bawah tu je susu. Nama susu lah. Ambil lah tu susu saya tambah tak pahit. Tawar. Biasa dah ni. Biasa. Nampak eh malah. Buat tawar. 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 Ni frog kita. Ya, ya. Betul ke betul? Tunggu orang ambil gambar lah. Mari kita dah nak ambil. Mula-mula. Hmm. Dia pun kecipah je. Thank you.